أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Demikian Fadilatul Imam Tuan Bilal, pengurusi dan seluruh jawatan kuasa, hadirin-hadirat mukminin mukminat yang dirahmati dan dikasihi Allah Ta'ala. Kita sambung surah Al-Lail insya-Allah pada muka surat yang pada ayat yang ke-12. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna 'alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. Allah Subhanahu wa taala menceritakan, dalam surah ini kita telah berbicara pada pertemuan yang lalu berkaitan dengan beberapa sumpah Allah Ta'ala. Dan kita tahu dalam surah ataupun pada juzuk amma ini dapat beberapa surah yang Allah Ta'ala berbicara dengan bersumpah dengan makhluknya, yakni Allah Ta'ala menggambarkan beberapa makhluk yang Allah Ta'ala bersumpah dengannya itu menunjukkan makhluk-makhluk tertentu itu adalah makhluk yang penting, makhluk yang memberi kesan dalam hidup kita. Betul, semua makhluk di alam ini Allah Ta'ala tidak ciptakan sia-sia, tetapi sudah tentu di sana ada ranking ataupun ada urutan dari segi hubung kait dengan kehidupan manusia, yang mana utama, yang mana tak utama, yang mana yang memberi kesan secara langsung ataupun tidak langsung. Jadi antara sumpah-sumpah Allah Ta'ala dalam Al-Quran sudah tentu berkaitan banyak dengan masa, juga berkaitan dengan makhluk-makhluk yang besar, umpamanya langit, apa lagi Allah Ta'ala bersumpah dengan matahari, bersumpah dengan bulan, jadi ini makhluk-makhluk yang kita nampak dengan zahir, bahkan di mana-mana kita berada kita boleh nampak, secara umumnya gitulah. Baik, jadi demikian surah Al-Lail ini juga Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu malam, dan kita telah berbicara pada 11 ayat yang sebelum ini, dan ayat yang saya bacakan tadi adalah sambungannya, iaitu pada ayat yang ke-12 yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebut inna alaina lal huda. Inna alaina lal huda yang bermaksud sesungguhnya, alaina yakni wajibu alaina, yakni wajib ke atas kami menunjukkan ataupun menyuluh hidayah tersebut. Hidayah ini secara umumnya maksudnya adalah petunjuk, petunjuk. Sebab itu kita memohon kepada Allah, ihdina. Ihdina itu tunjukkan kami. Tapi ke mana?
Jadi cuma kalimah hidayah ini dia sinonim dengan petunjuk yang baik. Tetapi hakikatnya hidayah itu baru bermaksud petunjuk. Wal'iyadzubillah, kalau ke jalan kemungkaran atau jalan kemurkaan. Tetapi kebiasaannya hidayah ini atau petunjuk ini digunakan apabila disandarkan kepada Allah Ta'ala, ia membawa kepada maksud yang petunjuk yang baik. Sebab itu Imam Ibn Katsir menyebut petunjuk di sini iaitu hidayah atau huda pada ayat inna alaina lal huda ini, iaitu bermaksud nubayyinul halala wal haram. Kamilah yang menunjukkan yang halal dan haram. Mana Allah Ta'ala yang menjelaskan mana yang benar, mana yang batil, kan? Jadi sebab itu kita memohon kepada Allah siratal mustaqim, kan? Dalam salat ataupun dalam suratul Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami apa dia? Jalan yang lurus. Jadi itu mana jalan yang lurus? Of course jalan kebaikan, jalan perkara-perkara yang halal, jalan yang membawa kita ke syurga. Okey, baik. Wa inna lana lal akhirata wal ula, dan sesungguhnya juga kata Allah Subhanahu wa taala, kami jugalah, sesungguhnya kepunyaan kami. Lam di sana lam lil milk, lam yang menunjukkan milik. Jadi Allah Taala menegaskan sesungguhnya perhitungan akhirat itu, dan urusan dunia itu juga berada dalam genggaman kami. Sebab itu apabila kita hidup di saat ini, kita sentiasa mengharapkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya dalam konteks hidayah petunjuk, of course itu dalam kita katakan soal akidah, perkara yang wal'iyadzubillah yang memesongkan hati kita, memesongkan keimanan kita. Tetapi dalam erti yang lebih luas daripada itu juga berkaitan dengan segala urusan kita. Semua urusan kita. Makan kita, minum kita, ibadah tak saja kita lah, lagilah. Sebab itu baginda SAW, Nabi kita, banyak mengajarkan kepada kita doa-doa ataupun munajat-munajat yang bertujuan untuk kita ini memohon pertolongan dengan Allah Ta'ala. Antaranya yang Nabi minta, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Antara doa yang sunnah kita baca ataupun doa yang warid yang datang daripada Nabi. Ya hayyu ya qayyum, wahai Tuhan yang maha hidup, wahai Tuhan yang maha kekal, birahmatika astaghith, dengan rahmatmu ya Allah aku memohon pertolongan ya Allah. Aku memohon pertolongan. Memang kita sangat-sangat memerlukan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Wala takilni ila nafsi tarfata ain, dan janganlah ya Allah sesekali engkau membiarkan aku bersendirian pada urusanku tarfata ain. Apa maksud tarfata ain? Walaupun dalam sekelip mata. Bayangkan tuan-tuan. Walaupun sekelip mata kita mohon pada Allah, jangan ada dalam hidup kita ini terlepas urusan kita ini daripada pandangan, petunjuk, rahmat, kasih sayang Allah Ta'ala. Begitu pentingnya kita memohon pertolongan Allah Ta'ala. Di sebalik itu dapat juga kita menggambarkan betapa kita ini terlalu lemah di sisi Allah. Kita ini terlalu dhaif di sisinya. Sebab itu kita kadang-kadang mungkin di peringkat orang Melayu kita ni jarang sikit lah. Kita ni ada sebahagian ungkapan-ungkapan zikir ataupun kalimah-kalimah tayyibah ni jarang menjadi kebiasaan, sebab kita ni kaum ajam. Kaum ajam ni bukan orang Arab. Tapi kalau tuan-tuan duduk dengan orang Arab, mereka sentiasa lidah mereka ni react sesuatu benda dengan kalimah tayyibah. Mudah. Ya ima benda baik atau sebaliknya. Kita pun begitu juga. Cuma kalimah atau ungkapan kita tu terbatas, tak banyak. Kita punya reaction dengan kalimah-kalimah tayyibah ni yang kita hafal. Antaranya kita tak sebut atau jarang kita sebut Allahul Musta'an. Allahul Musta'an ni antara ungkapan yang baik kalau seseorang kita ataupun kita ditimpa musibah, ataupun walaupun ada banyak juga zikir-zikir atau ungkapan yang lain kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un pun boleh, tidak masalah. Cuma antaranya kita sebut Allahul Musta'an menggambarkan apa dia? Allah tempat pergantungan, pertolongan kita.
Allahul musta'an. Itu kita sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in, musta'an tu mana Allah tempat kita mohon pertolongan. Allahul musta'an. Jadi kalau contohnya kita tengah jam ke kan, jadi susah tu, Allahul musta'an. Jadi kita kata Allah tolong ya Allah. Macam itulah kan. Jadi nak sebut bagaimana segala urusan hidup kita ni, kebergantungan kita dengan Allah Ta'ala sangat-sangat kuat. Cuma kita sendirilah, balik pada diri kita lah. Kita sendiri yang sejauh mana tautan kita dengan Allah Ta'ala tu, sekuat mana itu kita yang buat pilihan. Allah tidak memaksa kita, Dia suruh tapi Dia tak paksa. Bahkan apatah lagi benda-benda yang tidaklah wajib, benda-benda yang sunnah, tidak sampai tahap wajib, ataupun bahkan benda wajib pun orang tak buat. Solat 5 waktu pun orang tak buat habis, tak minta tolong langsung dengan Allah Ta'ala habis. Itu bukan soal benda yang bersifat sunat ataupun harus, ataupun kita kata benda yang tak dipaksa, tapi benda yang terang-terang rukun agama pun tidak dijadikan satu perkara penting bagi sebagian orang. Baik, lalu Allah Subhanahu wa taala menyambung, fa anzartukum naran talazza. Apa dia? Fa anzartukum, maka aku mengingatkan kamu wahai sekalian manusia dengan neraka yang talazza, yang menyala-nyala. Jadi ayat ini jelas bagaimana Allah Ta'ala memberikan gambaran bahawa hidup kita ini yang disebut tadi, wa inna lana lal akhirata wal ula, sesungguhnya bagi kami dalam genggaman kami urusan dunia dan akhirat, atau urusan akhirat dan dunia kamu. Sehingga Allah menyambung fa anzartukum naran talazza, kesinambungan daripada kalimah wal ula itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maksudnya apa? Wal ula maksudnya dunia lah. Wa inna lana lal akhirah wal ula tu yang awal dunia. Jadi kemudian disambung fa anzartukum naran talazza, yang dunia itu tadi Allah ingatkan kita sekarang waktu dia apa dia? Fa anzartukum naran talazza, maka aku mengingatkan kamu wahai sekalian manusia dengan apa? Cerita tentang naran talazza, api yang bakal kamu temui di alam akhirat esok, yang menyala-nyala. Bila Allah ingatkan ni? Sekarang. Sebab tu Quran ini tidak akan kita baca lagi dalam syurga. Tidak ada lagi Quran dalam syurga. Dan sekarang ni kita baca. Sebab tu Allah cerita wal ula, dan dunia itu dalam genggaman aku, tapi fa anzartukum, aku ingatkan kamu bahawa nanti di akhirat ada api yang sangat yang marak, yang membuak-buak. Jadi bila kita baca Al-Quran sekarang, maknanya bukanlah sekarang ni saat ini semata-mata, tapi dalam lingkungan hidup kita di dunia ini. Jadi kesannya kita tahu akhirat nanti ada ancaman yang maha dahsyat. Sebab hukuman ataupun kita kata ujian ataupun balasan Allah Ta'ala di dunia ini sebahagiannya tak setimpal pun dengan kejahatan yang dilakukan oleh sebahagian orang. Bahkan ada kemungkaran di dunia yang tak pun dibalas. Betul tak? Ada saja kejahatan atau kemungkaran, kezaliman bahkan yang dilakukan oleh fulan bin fulan, atau tak kira lah, atau kalau cerita orang kafir lagi tak payah cerita lah, itu terus kufur lah. Tapi nak cerita kalau orang Islam pun melakukan kemungkaran pun mungkin di dunia dia tak dihukum, terlepas. Banyak kan? Jadi ayat ini memberikan peringatan kepada kita, walaupun kita ni na'udzubillah taklah buat dosa besar, na'udzubillah lah kan, taklah buat kita kata kejahatan yang jelas, mungkin kelemahan kita sebagai manusia melakukan dosa-dosa kecil, tapi tetaplah kita mengambil i'tibar tentang apa dia? Tentang naron talazza, cerita tentang begitu dahsyatnya azab api neraka. Sebab itu demikian sebaliknya pula kalau dunia ni, yang tak berapa buat salah pula, sekian dahsyat pula dia punya hukuman kat dunia. Kemungkinan tak setimpal dengan kita katakan
kesalahan yang dia buat, kemungkinan kan. Kita bukanlah hakim atau lawyer ataupun yang terjun ke dalam medan perundangan sama ada sivil atau syariah, tetapi sebahagian undang-undang itu kadang-kadang dijatuhkan oleh pihak tertentu dengan alasan-alasan, umpamanya ada yang bersifat penganiayaan, dan ini pernah berlaku dah pun dalam sejarah tamadun manusia, beratus atau mungkin berpuluh beribu-ribu sejarah kan, yang orang yang taklah begitu salah atau langsung tak bersalah tetapi dianiaya kan. Demikian sebalik yang kita sebut tadi, yang bersalah terselamat. Oh tuan-tuan, ini cerita dunia kan. Banyaklah kes-kes depan mata kita kan, tak perlu saya nak bagi contoh lagi dah. Tak larat dah nak bagi contoh kan. Tapi nak menggambarkan, Allah kata aku ingatkan kamu bahawa nanti akan ada cerita apa dia, naran talazza. Yang itu kamu pegang. Jadi kita ni ayah-ayah yang dirahmati Allah, muslimin yang dirahmati Allah, ini antara key point yang kita dapat. Orang kata apa, benar-benar kita ambil iktibar. Baik. La yaslaha illa al-ashqa, kata Allah Taala. La yaslaha illa al-ashqa. Jadi ayat yang sebelum tu tadi yang cerita tentang fa anzartukum naran talazza, itu diceritakan antaranya ada riwayat dalam sepotong hadis Nabi SAW pernah bersabda, sami'tu Bashir, Nu'man bin Bashir pernah mendengar Nabi SAW bersabda. Nabi kata apa? Unzirukumun nar anzartukumun nar. Hadis riwayat apa ni? Riwayat Ahmad. Suatu hari Nabi pernah bersabda dengan menyebut 3 kali. Nabi ulang. Yang tadi itulah. Nabi mengulang 3 kali, anzartukumun nar, anzartukumun nar. Uanzirukumun nar. Jadi begitu seriusnya Nabi SAW mengingatkan para sahabat tentang neraka. Dan kita tahu neraka ni ada banyak peringkat dia. Dan nanti kita akan jumpa hadis di belakang ni tentang orang yang paling ringan diazab. Dan orang yang paling ringan diazab itu menyangka dialah yang paling dahsyat diazab. Macam tu. Orang yang paling ringan diazab menyangka dia yang paling dahsyat diazab. Maknanya yang paling dahsyat diazab macam mana? Allahu akbar. Allahumma inna na'udzubika minan nar. Doa kita. Baik, amin. Okey, la yaslaha illa al-ashqa. La yaslaha illa al-ashqa. Yang mana kata Allah Taala, la yaslaha, yang mana api neraka yang aku ingatkan kamu itu tadi, kata Allah Taala, tidak akan kena hanya melainkan kepada ashqa. Ashqa. Dalam doa yang mana, ada satu doa dalam kita baca dalam lepas solat sunat tarawih tu kan, yang apa, ashqiya, macam mana doa, lupa saya. Tapi maknanya ashqa tu, ashqiya tu jamak lah, plural kepada ashqa. Ashqa maksudnya apa? Yang amat-amat atau yang paling jahat. Sebab itu kita ni tak baik lah. Saya bercakap ni pun tak baik. Tapi satu ruang yang Allah Ta'ala bagi dalam hidup kita ni, apa dia? Ruang keampunan. Sebab itu saya ingatkan diri saya dan kita semua, perbanyakkan mohon ampun tuan-tuan. Minta ampun sungguh-sungguh. Ada orang dia kena dikira, aku hari ni ada buat dosa ke tidak? Boleh lah fikir macam tu. Aku hari ni ada buat dosa ke tidak? Kan? Tak usah duk fikirlah macam tu kan. Memang kita ni pendosa, tak usah kat mana pun memang pendosa. Jangan katakan dosa yang memang dosa tu kita buat ataupun tidak, tu satu hal. Dalam ibadah pun kita kadang buat dosa. Betul tak? Bukan kata oh ni nak pergi ngumpat orang ke cerita. Tak, tu tak, kita tak buat pun. Tapi dalam ibadah, dalam kita melakukan ketaatan, contohnya kita baca Quran. Kalau kita tak serius jaga hukum hakam, berdosa. Walaupun baca Quran tu ibadah, tapi memang belasah baca salah kerana kita masih dalam proses belajar
dua pahala. Satu pahala baca, satu pahala berusaha. Susah tu dapat pahala insya-Allah. Tapi kalau memang tak nak belajar, baca seronok tapi tak nak belajar, tak nak baiki bacaan, jangan main-main. Baca nampak, banyak aku alhamdulillah 3 bulan sekali khatam, sekali dengar baca, tak bukang. Tapi duk syok sendiri. Jangan main tu kan. Duk syok sendiri, ingat betul. Sebab itu Quran ni, jangan kata tuan-tuan, saya sendiri ni pun masih belajar. Dan saya tidak ada masalah kalau saya baca orang tegur, ustaz tak betul saya dengar. Okey, kita betulkan. Tak ada kita tak, saya lebih pandai, saya lama dah belajar Mesir. Dah. Kita banyak benda dalam hidup ni. Bila orang tegur, tengok dulu. Tapi taklah tengok benda lah kan. Tapi maknanya kita terima apa sahaja sebab kita manusia. Terus belajar. Tak adalah satu benda kita kata, aku lebih pandai. Na'udzubillah min zalik. Jadi maksudnya tadi tu, dalam ibadah pun boleh berlaku benda yang Allah tak suka. Kita salat, lepas itu disunatkan, diajarkan oleh Nabi SAW, kita habis salat buat apa? Istighfar. Begitu jelas menggambarkan betapa kita dalam salat tadi banyak benda yang kita buat tak betul. Tak betul tu maknanya sama ada kita tahu, mungkin kita tak sengaja, ataupun memang kita tak tahu tapi salah. Mudah-mudahan Allah ampun, Allah maaf kita lah. Tapi sebab tu kena minta Astaghfirullah. Banyak cacat celur tadi, tak khusyuk dan sebagainya. Yang diajar kepada dia. Ni apatah lagi kalau kita duduk saja tu pun, kalau tak buat apa-apa pun, tak buat benda manfaat, saja berhabis masa macam tu pun boleh berdosa kita. Bukanlah maksudnya dosa tu macam dosa minum arak ke, dosa main judi, tak lah. Itu dosa besar lah. Tapi kelalaian kita dalam menguruskan masa pun boleh mengundang marah Tuhan. Cuma marah Tuhan tu ada ranking dia lah. Tapi tak apalah kan, bukanlah tak apalah tu, tak kisah benda tu, tapi maknanya tidak pun kita tahu benda tu tak elok, terus kita astaghfirullah. Jadi dengan ikhtiar kita istighfar itu, insya-Allah Allah bagi kekuatan, bagi petunjuk, dia dorongkan kita buat benda yang lebih baik. Itu maksudnya. Bukan istighfar tu semata-mata kita nak minta ampun. Banyak fadilat istighfar ni sebenarnya. Sebab itu perbanyakkan istighfar. Jadi la yaslaha illa al-ashqa. Tadi Allah kata apa? La yadkhuluha dukhulan yuhitu bihi min jami'i jawanibihi illa al-ashqa. Tidak akanlah masuk syurga dan neraka itu melainkan golongan yang memang jelas kejahatannya, yang memang tak bertaubat. Sebab itu saya mungkin saya yang paling banyak dosa ni pun tak adalah jalan lain untuk kita betulkan keadaan melainkan kita mohon ampun kepada Allah. Kalau kita memang jelas ada kekurangan sesama manusia, demikian kita juga dituntut melunaskan segala apa yang kita lakukan sesama manusia. Itu padahal, dan itu juga sebenarnya lebih berat. Dosa sesama manusia ni amat beratlah sebenarnya. Baik. Lalu Allah menyambung, allazi kadzdzaba wa tawalla, iaitu siapa dia tadi yang melampau tadi tu? Orang yang benar-benar mendustakan kebenaran dan berpaling daripada keimanan. Of course termasuk golongan kafirun. Golongan yang benar-benar menolak keimanan kepada Allah Ta'ala setelah diseru. Sebab kan, saya wallahualam lah, kita orang-orang kafir ni kan, kafir ni ditutup lah, ditutup hidayah. Dalam konteks dunia hari ini, mungkin kita boleh kata semua orang kafir ni dah sampai seruan Islam. Tapi itu secara umum. Tapi wallahualam lah tuan-tuan, kalau kita pergi belah-belah pedalaman, jangan katakan di negara-negara yang pelik-pelik sana, di negara kita ni pun tak payah pergi tempat lain lah, orang asli je lah tuan-tuan. Orang asli ni yalah, kita tahu di peringkat kerajaan adalah jabatan hal ehwal orang asli lah, apa benda macam-macam. Tapi sebenarnya mereka ni sampai betul-betul ke seruan Islam? Itu satu soalan yang kita fikir bersama lah. Walaupun kita mungkin lah yang mampu-mampulah, yang tak mampu. Saya sendiri, kami itu sendiri baru 2 minggu lepas kita pergi ke Bukit Lagung dekat Cerah sana tu, dekat Bertukif. Tapi campurlah Muslim dengan non-Muslim, tapi tak ramai lah. Bagi saya di sana tu rasanya sampai lah kot seruan Islam, sebab tak begitu ramai.
dan dia pun dekatlah dengan, kalau kita kata maksudnya di bawah pantauan pihak-pihak berwajib ni. Tapi saya duk fikir banyak lagi orang asli yang mau belah-belah hutan belantara ke apa sana kan, yang mungkin masih belum sampai lagi risalah tauhid ni. Mana orang pergi kat dia, pakcik tak minat kau dengan Islam, macam tu lah contohnya kan. Rasa saya ada lagi demikian di beberapa buah negeri, macam contoh di Sabah yang mungkin masih ada, wallahualam lah. Saya pun tak begitu orang kata apa luas dalam medan dakwah di lapangan ni kan, dan memang itu kelemahan yang saya akui sendiri dan itu tak dapat kita nafikan. Cuma of course kita juga paling tidak kita berfikir, sekurang-kurang kita fikir kan, apa kita punya perancangan, walaupun kita kata kita mungkin taklah mampu sangat ataupun taklah ada upaya sangat nak betul-betul bergerak, tapi setidak-tidaknya kita terfikir bagaimana nasib sebahagian manusia yang mungkin tidak mendapat risalah agama dengan begitu jelas. Demikian kawan-kawan kami, iaitu sama NGO kami One Nation pergi ke Pulau Mabul di Sabah. Tuan-tuan kita tahulah Pulau Mabul ni tempat orang berjalan sana, cantik pulau dia kan. Masya Allah tuan-tuan, Pulau Mabul ni kalau ikutnya Muslim lah, sebab mereka tak adalah sembah salib ke apa, tak ada. Tapi memang Muslim ni tak tahulah, kita pun nak bincang soal kedudukan mereka di akhirat pun wallahualam. Yalah kita sendiri pun tak tahu kan diri kita kan, tapi tidak-tidaknya kita ni jagalah asas-asas agama tu kan. Tetaplah kita minta perlindungan daripada azab Allah pun semua. Tapi kalau sebahagian kawan-kawan kita di sana tuan, tak tahu kita nak kata akhirat urusan Allah Ta'ala lah, tapi cerita dunia ni pun kita tak tahu. Nama Muslim, jangankan ajar solat tuan-tuan, jangankan Fatihah pun tak boleh. Dia Muslim. Tapi ada orang pergi sana kan, konon-konon buat berdakwah ni, ambil gambar Islamkan orang kat sana. Tak memadai. Bukan itu semata-mata tugas kita di sana. Kalau ikutkan banyak kerja lah. Sebab itu kita tak adalah bangga koko kita tu pergi sana, Masya Allah aku sakan lah duk Islamkan orang kat Sabah. Jangan. Islamkan semata-mata tu belum lagi satu kejayaan yang boleh kita banggakan. Walaupun sebab saban waktu mana-mana orang pergi macam tu lah dia buat. Tapi kalau pergi tanya balik, solat tak ada solat. Fatihah, jangankan Fatihah, kami pergi itu nak mengucap balik pun tuan-tuan tergagap-gagap. Kita duk ingat dia ramai-ramai kan, asyhadu dia ramai dekat 30-40 orang kan, asyhadu dengar macam okey. Cuba tanya seseorang macam kita lah, pegang kita baca Quran ramai-ramai, jom baca Quran ramai, semangat dengar seseorang baca melentok kita kan. Bukan semua lah, tapi maknanya sebagian kita lah, penguasaan kita lah. Tapi itu kita bayangkan kawan-kawan kita di sana. Sebab tu kami kumpul dana, punya JV dengan Muslim Camp. Kita cuba dapatkan sekurang-kurangnya 200,000, kita buat madrasah terapung atabut. Tak apalah tuan-tuan, nampak macam lekeh idea tu kan, tapi memang kita dah buat kajian lah. Kita cuba carikan berapa orang ustazah yang mampu. Tak mampu buat yang betul-betul buat yang kita takat boleh tolong. Bukanlah kita kata memang begitu efektif sangat pun cara tu, tapi setidak-tidaknya ada saluran kita boleh cerita tentang agama. Kalau ada lah, ambil lah 200 penduduk situ, dapat 15 orang boleh dengar pun alhamdulillah tuan. Paling tidak pun ada beberapa orang budak ke apa ni yang dapat sumber agama ni, kot-kot lah 5-10 tahun ini menjadi salah seorang tokoh kat situ, akan pimpin masyarakat kat situ. Siapa tahu dengan bermulanya usaha yang kerdil ni. Habis kalau tidak, tak buat apa, ustaz buat pun tak ada, ustaz tak dia apa. Ini minda yang pasif kan. Setidak-tidaknya kita ada usaha dan kita pula bukan jenis nak tunggu ni kita tunggu peruntukan kerajaan lah, tunggu tak boleh. Tak ada kerja tuan kalau duk tunggu dengan kerana kita memikirkan di peringkat kita, masyarakat kita di Semenanjung ni, masya-Allah tabarakallah, memang sebahagiannya ada yang berkemampuan, bahkan berhabis-habis pula dengan benda-benda yang sekadar keinginan dunia semata-mata. Taklah salah kita kata aku nak tukar kereta baru, rumah nak renovate, tak ada masalah kalau mampu. Cuma bila kita ada minda yang lebih luas, kita melihat orang yang jauh keilmuannya, kefahaman kepada agama, kita rasa masya-Allah
Ini priority kita, keutamaan kita. Kalau tak semua yang kita berikan pun ada cebisan daripada rezeki kita ni, mudah-mudahan menjadi saksi di akhirat kelak. Ini yang kita fikirkan. Saya yang tak berduit ni, minda idea kita, duduk dengan kawan fikir, bawa pertolongan. Mudah-mudahan juga adalah cebisan, kita katakan saham akhirat kita, mudah-mudahan. Taklah besar sangat pun perjuangan kita apa semua, tapi setidak-tidaknya memikirkan. Sebab kita fikir, Allahu Akbar, apa nasib di akhirat esok. Sekurang-kurangnya kecaknaan kita itu ada ruang Allah Ta'ala rahmat kita di akhirat esok. Tak setandinglah amalan kita, perjuangan kita dengan orang-orang yang sampai mengalir-ngalir darah, berjuang berhabis-habisan untuk agama ni. Of course tak setimpal lah. Dan kita pun taklah disuruh buat macam tu, kerana lapangan di negara kita ni taklah dituntut semacam tu. Kita bukanlah berdakwah macam dekat Gaza sana, memang sampai habis, meninggal apa semua, ikut situasi kita. Tapi macam kita sebut tadi, dengan secebis usaha itu, mudah-mudahan adalah sisi pandang Allah Ta'ala, rahmat dan keampunannya, walaupun kita pun tak tahu natijahnya setakat mana. Itu bukan urusan kita. Yang kita nak buat, cuma kita nak membina fundamental agama ni, khususnya kepada orang yang memang zero ni tu. Sedih. Kita kalau, tapi itu saya cerita isu tu, saya betul satu masjid tu, surau masjid tak ingat. Dia kata, Ustaz cerita dekat Mabul orang tak boleh baca Quran. Ni dekat sini ni orang tak boleh baca Quran, macam mana Ustaz? Ni budak-budak kita, remaja kita sebahagian tak boleh baca Quran, lagi pening kan. Kita duk fikir-fikir Mabul kan, rupanya bul sini pun sakat juga. Kalau buat bancian, rupanya memang betul pun di sekolah sebahagian lah, bukan semua, sebagian SMK atau SK ni tu, ada anak-anak kita atau remaja kita yang memang tak boleh baca Quran, Fatihah tak lepas. Pening tuan-tuan, kau fikir benda macam ni. Bukan anak orang lain, anak orang Islam kita. Bahkan kita boleh mengaku anak kita sebab atas nama akidah lah. Kita fikir balik. Itu baru ni saya sembang dengan satu orang ustaz tu. Ada ustaz yang mengajar sekolah ni lah, apa nama dia, KPM lah, guru kementerian. Rupanya saya duk cakap benda ni kan, saya berjumpa dia minggu lepas, saya sembang dengan dia, ustaz senior sikit lah, dia masih mengajar. Rupanya di peringkat kementerian tahun ini, SPM baru pertama kali, sebab saya sebut di beberapa tempat, saya kata kita ni, zaman kita lah, abang-abang semua, zaman kita SPM pun kita ambil pendidikan Islam, taklah begitu ketat sangat exam dia pun. Exam dia, sampai saya kata patutnya subjek Al-Quran kena ada subjek khusus Quran. Mikir Islam Quran untuk Muslim lah kan. Kalau tak lulus Quran tu, sejak SPM tak boleh keluar. Saya saja cakap yang tu lah saja kan. Idea mungkin tak dipakai pun, tapi bagi saya, di atas nama Muslim, itu kita punya identiti Quran. Kurang-kurang keluar daripada sekolah tu, SPM tu, tak reti baca satu Quran pun, adalah satu dua surah dia pandai jugalah baca. Ni sampai tak reti baca langsung, macam mana? Budak-budak kita kan, sebahagian lah. So, walaupun kita tahu di luar sana ada Ma'had Tahfiz Ulul Albab, MRSM Ulul Albab, Masya Allah, itu satu benda yang sangat kita kagumi, kredit untuk Kementerian Pelajaran kita. Tapi duka cita juga bila sebahagian sekolah yang tak ada, sekolah yang maksudnya yang mungkin ke belakang sikit ni, tapi tak wajar juga dibiarkan. Sedih tuan. Jadi kalau Quran tak boleh baca, Fatihah tak boleh baca, solat macam mana? Solat tak agak kawan tu? Ini jauh kita fikir kan. Jadi saya sebut benda tu, rupanya di peringkat kementerian baru tahun ni, kita sebelum ni panggil KBSM, tahun ni panggil KSSM. Saya tak sempat saya tanya detail dia punya konotasi tu, tapi maknanya tahun ni bermula pendidikan Islam, budak-budak sekolah menengah ni, SPM, dia ada syafawi Quran, hafal dan baca. Yang agak ni fit jugalah exam dia, tapi taklah susah sangat. Tapi maknanya ada surah Kahfi kena hafal, adalah beberapa ayat. Saya pun tahu, ustaz tu cerita baru tahun ni ustaz kan. Saya duduk balun kan, saya sebut, tapi sebab zaman kita macam tu kan. Jadi Masya Allah, jadi Alhamdulillah lah ada jalan ke arah itu. Tapi nak sebutnya, tuan-tuan bayangkan betapa demikian keadaannya, khususnya anak-anak muda kita yang tak ada pendedahan secara serius tentang Al-Quran.
Bukanlah kita nak suruh dia tu jadi hafal Quran ke, tahfiz ke, ataupun jadi ustaz, tak ada. Tapi memadai dia boleh baca dengan baik. Tuan-tuan, kalau kita dengar memang sedih. Dan kemudian kita di peringkat bila dah kerja, bila dah masuk jabatan-jabatan ke apa, masa tu cerita buat apa? Integriti. Cerita buat apa? Kita punya ni apa, kualiti dalam kerja. Agama tak ada, tuan-tuan, dalam badan. Dalam jiwa tak ada agama. Maknanya tipis sangat agama. So macam mana nak cerita tentang integriti? Slogan semua orang boleh buat. Jujur, macam-macam lah kan? Tapi tak ada agama. Saya ada share satu status yang Cikgu Azmi tulis. Cikgu Azmi Mapim dulu, Presiden Mapim dulu lah. Itu dia sekarang ni Mapim siapa? Dr. Arabi tu, apa nama kan. Jadi Dr. Azmi, Cikgu Azmi tu famous, dia pergi mana-mana pakai black card tu pasal dia tulis satu status. Saya ingat status tu bulan 9 itu, bulan 10 kan, cerita tentang ranking penjawat awam yang terlibat dengan rasuah. Tuan-tuan, tengok sendiri. Jadi heran tu, kalau salah mesti orang argue lah kan, orang marah dia. Tak ada orang komen pun, tak ada orang kan, orang marah lagi bawah tu. Tapi kita cerita apa, memang Malaysia antara negara yang saya sebut antaranya isu apa, tuan-tuan tempat itu Eddie Kana, Eddie Kana yang scammer, mana pergi sekarang? Saja sembang. Saya pun kan, padahal masa duk kena tangkap tu viral tu, berapa biji kereta dia kena sita apa semua kan. Henyak gitu lah. Mana pergi? Saya tak tahu lah. Ke dah tutup kes lah? Ke masih duduk dalam? Tak ada apa. Bukan kes kecil-kecil pun, main juta. Ini kadang-kadang wallahualam lah, kita tak ada tuding jari ke sesiapa, tetapi benda-benda macam ni orang boleh nampak kan. Jadi tapi kita cerita bab integriti, cerita bab macam-macam lah kan, kualiti apa semua. Ini akhirnya kerana agama tadi tu pada dasarnya tidak dibina di peringkat pembesaran kita semua ni lah, secara umumnya masyarakat kita. Tapi sebab tu kita harapkan daripada pihak pemerintah lah, khususnya benda-benda ni, dasar-dasar ni di peringkat pemerintah lah. Tak kira lah siapa pemerintah pun, sebenarnya mereka lah yang lebih banyak kena fikir. Tak kita sembang kuliah maghrib ni sampai mana sangat suara kita kan, tapi orang-orang yang berkuasa, yang ada, yang boleh bercakap di peringkat yang lebih tinggi, yang implementkan dasar-dasar ni, mereka sebenarnya lebih bertanggungjawab. Sebab tu menjadi pemimpin ni bukan satu keseronokan, bahkan satu sudut je macam satu kekejian sebenarnya. Sebab tu Abu Dhar radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, bila jumpa Nabi Rasulullah, aku nak jawatan Rasulullah. Nabi kata, tak boleh Rasul, tak boleh Abu Dhar, innaka dha'if, kau lemah Abu Dhar, kau tak boleh pegang jawatan ni. Nabi kata, innaha khizyun yaumal qiyamah, satu kekejian di hari akhirat bagi orang yang tak menguruskan amanah jawatan yang dia pegang dengan baik. Nabi ingatkan Abu Dhar. So Abu Dhar, Nabi tak bagi dia masuk politik. Maksudnya Nabi tak bagi dia jawatan lah kan, walaupun masa tu tak adalah apa nama dia nak bertanding ke apa, tapi maknanya ini diingatkan oleh baginda SAW. So jawatan ataupun sesuatu benda yang kita pegang adalah amanah yang sangat penting untuk kita lunaskan. Baik. Kemudian Allah menyambung alladzi kadzdzaba wa tawalla, yang benar-benar berpaling dan menolak kebenaran. Wa sayujannabuhal atqa, dan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan apa dia? Neraka itu, nar tadi tu, daripada orang atqa. Apa maksud atqa? Orang yang paling bertakwa. Lawan kepada ashqa. Sebab itu dipanggil, kalau orang yang jahat ni syaqi, rajulun syaqi, orang jahat. Lawan dia rajulun taqi. Taqi, maksud taqi tu yang bertakwa. Sebab tu nama Taqiyuddin tu yang orang yang bertakwa dalam agama lah patutnya kan. Nama dia Taqiyuddin. Taqi tu maknanya rajulun taqi, orang yang bertakwa. Jadi atqa, yang sangat bertakwa. Allazi yu'ti ma lahu yatazakka, kata Allah Ta'ala. Pada ayat yang ke-17 tadi tu ada yang disebut oleh Syekh Wahbah kita, berkaitan dengan asbabun nuzul, iaitu cerita
yang diriwayatkan bahawa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu telah memerdekakan 9 orang hamba, maknanya daripada orang kafir lah barangkali, orang kafir yang ada hamba, Sayyidina Abu Bakar bayar, akhirnya mereka dibebaskan. Tetapi kemudian mereka diazab pula. Diazab sebab apa? Yang hamba-hamba ni tadi beriman, masuk Islam, kena azab. Antaranya siapa? Bilal lah, kan? Bilal lah antara hamba yang dibebaskan, kemudian diseksa, tetapi lepas tu diselamatkan juga oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nak sebutnya, cerita ni berkaitan dengan kisah Abu Bakar yang sangat dermawan, mengeluarkan hartanya untuk agama, menyelamatkan saudara-saudaranya ataupun orang lain untuk membina akidah Islamiah. Ni Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni antara jutawan lah. Tak azan? Azan tu? Isyak mana? Oh, atas tu jam tak nampak. Tu bunyi Masjid Nabawi. Azan tu. Tu sambung sikit.
akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala menceritakan asbabun nuzul pada ayat yang ke-17 tadi tu, yang orang yang paling bertakwa yang dimaksudkan pada ayat tersebut adalah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Tapi bukanlah khusus ayat itu semata-mata nak menggambarkan hanya Sayyidina Abu Bakar yang terselamat daripada azab akhirat. Of course Sayyidina Abu Bakar dan 10 orang sahabat yang dijanjikan syurga, dan of course para sahabat kemuliaan yang tertentu buat mereka radhiyallahu anhum wa arda. Tetapi ayat ini juga adalah pedoman untuk kita semua, yang tidaklah terbatas ruang keampunan Allah itu hanya untuk para sahabat, yang tentu-tentu mereka memang diampunkan Allah. Tapi kita umat akhir zaman, umat Nabi SAW, asalkan kita bertaut dengan syariat Allah, kehidupan Nabi SAW, akidah yang jelas, yang bersih, yang telus dan tulus, hari ini insya-Allah kita terselamat daripada azab Allah Taala. Walaupun ya betul kita pendosa. Sebab tu kita sebut di awal tadi bagaimana jalan keampunan Allah itu sangat luas. Hanya bagi kita atau bagi manusia sudi atau tidak untuk melaluinya. Ini kita kena faham. Dalam banyak riwayat, banyak hadis, banyak ayat Quran, Allah menggambarkan betapa keampunan Allah itu terus sangat luas, menjadikan kita umat yang sentiasa optimis. Mudah-mudahan kita ada jalan untuk ke syurga, tapi bukanlah itu sebagai satu tiket untuk kita bermudah-mudah pula buat benda yang Allah tak suka. Itu jangan macam tu pula. Sebab insya-Allah orang yang betul-betul dia husnudzan billah, dia tidak tala'ub dengan agama. Maknanya orang yang memang dia berbaik sangka dengan keampunan Allah, kasih Allah, dia tidak akan bermain-main dengan ancaman-ancaman Allah. Dia akan berjaga-jaga, tapi dia tahu dia tidak sempurna. Dia sentiasa memperbaiki dirinya, dia sentiasa berusaha untuk menjadi orang yang semakin baik pada setiap harinya. Tapi dia juga tahu bahawa ranjau kehidupan ini tidak sunyi. Dia akan terus memperbaiki dirinya. Allazi yu'ti ma lahu yatazakka, yang kita sebut tadi berkaitan dengan orang yang mengeluarkan hartanya, yatazakka, membersihkan dirinya. Maknanya antara tanda-tanda orang yang suci hatinya, dia mudah mengeluarkan harta, dengan syarat dia tidak berbangga-bangga mengeluarkan harta. Tu kena jaga tu kan. Mengeluarkan harta ni di akhir zaman ni senang juga kan. Senang tuan-tuan, walaupun taklah senang sangat, tapi agak senang. Tetapi kita juga takut, kerana ada juga orang dia berbangga-bangga dengan dia mengeluarkan harta, walaupun pada jalan yang benar, jalan yang bagus, jalan yang baik. Sebab itu dalam menginfakkan harta ni, kalau kita refer Al-Quran, saranan Allah Ta'ala lebih baik disembunyikan. Itu lebih afdal. Walaupun orang kata, ustaz kita bagi banyak ni untuk galakkan orang, biar orang encourage orang apa semua, kita tidak nafikan. Tapi jarum halus iblis untuk merosakkan amalan itu, sangat bahaya. Jadi Allah Ta'ala wa in tukhfuha wa huwa khairul lakum, kamu sembunyikan infak kamu, sedekah kamu, lebih baik untuk kamu, Allah kata. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza. Allah kata apa? Padahal orang yang berbelanja itu bukanlah kerana untuk membalas budi sesiapa pun. Mana jelas orang yang infak harta ni tak langsung mengharapkan habuan dunia apa sahaja, tak ada. Solid memang mencari akhirat. Sebab itu kalau orang yang betul-betul ikhlas ni, dia memang sedaya upaya menyembunyikan infaknya. Bukan sedaya upaya menceritakan kan, sedaya upaya kalau boleh viral. Jangan. Kalau boleh sedaya upaya orang tak tahu. Orang lain nampak dia tolong viral, tu cerita lain.
Kita pun tak sedar, kot-kot lah kan, kita duk bagi orang makan mana-mana, oh ada orang paparazzi mana duk pergi rakam kan, oh bagus. Kadang zaman sekarang kan macam tu kan, kalau kat jalan raya lagi lah, semua kereta ada dashcam kan, pakat rakam semua, hak baik tak baik semua ada. Hak tu cerita lain kan. Pun begitu, kita punya hati nak kena didik, jangan sampai kita shock, oh tak sangka ramai orang tengok aku buat baik, oh habis tu Jahanam. Dia punya memang tu akhir zaman ni, dia punya, dia jadi macam tu. Tak usah kata siapa pun, hak ustaz ke tak ustaz, sama je kita semua. Kita orang duk syok ni dakwah ni kan. Na'udzubillah, kalau ramai orang suka dakwah kita, kerana kita tahu itu Allah yang bagi, mudah-mudahan tak ada apa-apa. Tapi kalau kita syok, orang suka kat kita, orang ra'i kita, kita datang, orang welcome kita. Zaman sekarang ni kan, orang jenis-jenis suka kita ni dimuliakan kan. Yalah, hormat itu betul, hormat ni betul, saling kita taklah hormat ni orang sahaja hormat pada ustaz pun kena hormat orang kan. Hormat ni bukan cerita ustaz tak ustaz, semua kita sekalian saling hormati. Tapi kebimbangan kita dengan dunia yang semakin tua ni, na'udzubillah min zalik, taklah kita tuduh sesiapa pun, kita ingatkan diri kita. Pada sebahagian orang ni, dia suka disanjungi kan. Tuan-tuan, yalah, saya ni muda lah, kadang kan jumpa budak-budak sekolah menengah, sekolah lah, kita pergi ceramah kan, budak-budak kan, salam, cium tangan kita kan. Pengkat saya ni ke senior lah kat dia orang kan, ustaz datang sekolah, yalah hormat. Tapi bila kita kenung, bila orang nak salam, cium tangan kita yang penuh dosa ni, ishlah kan, tak sanggup tuan-tuan cakap, kita bagi tangan ni ke anak je cium kan, isteri cukup. Oh saya macam tak boleh, sebab hak kita ceramah, hak kita yang cium tangan kita tu jauh lebih mulia di sisi Allah banding kita ni. Tapi ada orang hari ni, dia ulur tangan ni, cium. Hak ni kita takut ni. Kita tak kata apalah, hak tu dia dengan Allah lah, cuma nak sebutnya fenomena tu bila jadi jenis macam kita. Sebab kenapa kita fikir macam tu? Kerana salafus soleh macam tu. Imam Ahmad ni dalam banyak riwayat, tuan-tuan tengok cerita kisah, sangat masyhur kisah ni. Anak murid dia welcome dia, tok guru kan, datang dia kan, tuan-tuan tengok Imam Ahmad dia buat apa. Imam Ahmad bukan imam surau ustaz, imam jalil, imam agung, guru kepada Imam Syafi'i, dan masa yang sama dia juga adalah murid Imam Syafi'i. Dia guru kepada Imam Syafi'i dalam ilmu hadis, dia juga murid Imam Syafi'i dalam ilmu fiqh. Tapi maknanya orang hebat, Imam Ahmad bin Hanbal, antara tokoh besar. Dia kata apa? Lau alimtum ma fi nafsi, kalau kamu tahu apa yang ada pada diri aku ni. Dia cakap dengan anak murid dia, kamu akan ambil tanah bila letak atas kepala aku. Allahu Akbar. Kita dengar perkataan macam ni, meremang bertengkuk. Imam Ahmad tu tuan-tuan, kalau hidup sekarang ni, bukan takat tuan-tuan jamu dia makan kambing. Segala apa benda yang macam orang buat hari ni kan, kat tokoh-tokoh tertentu kan, apa dia minta semua orang bagi, dia tak minta pun kita bagi. Ini Imam Ahmad lebih pada tu. Tapi tuan-tuan tengok, bila dia zaman dia tak ada apa, tak mencari apa langsung, buat apa, bahkan menghina diri, tawaduk dia dengan orang. Tak ada tunggu saya kadang tengok sebahagian lah, taklah semua. Gelaran ustaz ke tok guru ke apalah gelaran, kadang-kadang menjadi satu habuan keseronokan, keselesaan gitu. Tak tahulah, orang lain mungkin dia ada pandangan, sisi pandang berbeza, tapi saya rasa benda itu tak selari dengan pembawakan salafun salih. Kita taklah, orang kata apa, orang nak muliakan kita, nak okey lah, orang nak hormat, itu benda yang memang patut dalam agama ni. Tapi kita juga takkan selesa kalau ada orang berlebih-lebihan memuliakan kita, apabila kita sedar siapalah dia. Tapi mungkin orang tu dia saleh, dia pun kita pun tak tahulah kan. Tapi ini antara benda-benda di akhir zaman yang kita hidup dengan dunia yang penuh ujian ini, sehingga benda-benda ni kita balik hatta baginda Nabi SAW. Jangankan Imam Ahmad ni, tabi'in lah, Nabi sendiri dengan para sahabat. Kalau tuan-tuan baca kan sirah Nabi dengan sahabat, kita akan tengok karakter Nabi ni sangat sederhana. Sebab itu salah satu asbab
kenapa Nabi SAW menggelarkan orang yang hidup di zaman baginda, yang beriman dengan baginda, sehingga wafatlah orang tu, tak kufur, dia tak murtad, dia hanya digelar dengan gelaran sahabah. Sahabat lah, kita sebut sahabat. Tidak ada gelaran murid, tak ada gelaran khadam, apa benda. Tak ada. Saya nak ajak hadirin-hadirat, kita berfikir. Berbeza dengan hari ini, walaupun sebahagian keadaan tu tak salah, tapi macam-macam gelaran hari ini. Kita panggil tokoh tu, tak apalah, mursyid ke, murabbi ke apa. Kan? Walaupun gelaran tu memang bagus, kan? Tak ada salahnya pun. Cuma Nabi sendiri dengan sahabat, daripada sekecil-kecil umat tu, Anas bin Malik tu, sampai hatta Sayyidina Abu Bakar, bapa mentua baginda, sahabat. Dia macam nak buat satu petanda, kamu dengan aku ni level sahabat, tak lebih pada tu. Walaupun tuan-tuan Nabi pun, Nabi cukup ada kadarnya. Menyanjung aku jangan lebih. Sebab itu bila sahabat, saya tengok siapa sahabat tu bila pergi jumpa Rasulullah, bima syi'ta ya Rasulullah, dengan kehendak Rasulullah. Dia nak buat satu benda, dia sebut dengan kehendak. Nabi kata apa? Aja'altani lillahi nidda, kau nak jadikan aku ni sekutu bagi Allah. Marah Nabi. Qul bima sya Allah, cukup engkau katakan dengan kehendak Allah. Jangan ada dengan kehendak aku tak ada hubung kait dengan qada dan qadar Allah. Ini. Jadi bila baca, hatta imam-imam kita, imam mazhab, tawaduk mereka, rendah diri. Tidak ada sanjungan-sanjungan yang pelik-pelik. Dengan hari ini kita tengok, tidaklah kita ni, orang kata apa, suruh orang biadab atau kurang hajar atau angkuh, tak. Kita suruh hormat, kita suruh memuliakan orang, tapi mesti ada kadarnya, dan tidak sampai kita seolah-olah menafikan pada seseorang itu, kalau dia boleh buat, dia ada buat salah, macam dia takkan boleh buat salah. Itu maksud saya. Kan hari ni sebahagian orang, kalau satu orang tokoh yang memang masya-Allah tabarakallah, dia hebat, masyhur, kod kita dengar dia buat salah, kita macam kata, takkanlah dia buat. Uish, jadi macam tu. Takkan, tuan-tuan. Balik pada sifat kemanusiaan je kita ni. Manusia. Tak lebih pada tu. Kan? Akhirnya ialah soleh, mulia-mulia di sisi Allah. Tapi takkanlah dia maksum. Ini benda yang kita ingatkan diri kita, dan of course saya ingatkan diri saya sendiri lah. Supaya kita, kerana mainan kehidupan dunia ni, di akhir zaman ni macam-macam yang perlu kita berhati-hati. Kita tidak disuruh menghina, tapi dalam masa kita tidak disuruh memuja-muji sampai menghilangkan satu timbang tara sebagai seorang manusia. Ini tak mungkin sepatutnya berlaku dalam minda orang Muslim. Muslim dia menghormati, menyayangi bahkan, tapi dia juga sudi menerima kekurangan pada seseorang. Itu sifat normal kita. Wallahu alam. InsyaAllah kita sambung pada pertemuan akan datang, untuk kita sambung pada soal, InsyaAllah. Tak apa, ini tak habis sikit, InsyaAllah kita sambung. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala habibina al-mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Terima kasih banyak-banyak. Saya mohon maaf banyak-banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.